Baik, kita terus masuk bab kita yang ke-40 di sini. Bab yang ke-40 ialah bertajuk menggunakan sisa air wuduk orang lain. Okey, bekas air wuduk orang lain tu digunakan, adakah boleh ataupun tidak? Okey. Okey, terus ya kita masuk di sini menggunakan sisa air wudu orang lain. Dalam bahasa Arabnya tajuk ini berbunyi bi busni'mal li fadli wudu innas. Wa amara Jarir bin Abdullah ahlihu ayyatawaddau bi fadli siwakih. Jarir bin Abdullah memerintahkan kepada keluarganya agar berwudu dengan sisa air yang dia pakai untuk bersiwak. Terus masuk pada hadis kita pada pagi ini. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah haddathana Adamu qala haddathana Shu'batu qala haddathana al-Hakamu qala sami'tu Aba juhayfata yaqulu kharaja 'alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bil Fautya biwadu in fatawadda fajal al nas yakhuzuna min fadli wadu ihi fayatmasahuna bihi. Fasal al Nabiu sallallahu alaihi wasallam al zohra rakaatini wal asra rakaatini. Wabain yadhihi anazatun. Maksudnya, ada meriwayatkan kepada kami dia berkata. Syu'bah meriwayatkan kepada kami, dia berkata. Al-Hakam meriwayatkan kepada kami, dia berkata. Aku mendengar Abu Juhaifah berkata. Rasulullah SAW keluar menemui kami pada waktu tengah hari. Lalu dibawakanlah air kepada beliau untuk berwuduk. Lantas orang ramai mengambil sisa air wuduk beliau... dan mengusapkannya ke tubuh mereka. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam solat zuhur dua rakaat dan solat asar dua rakaat sedang di hadapan baginda tertancap anazah. Anazah maksudnya lah tombak yang pendek. Baik, kita lihat kepada syarah judul bab di sini. Uh, kita ada perkataan ya di situ bab istimali fadli wadu innas. Bab menggunakan sisa air wudu orang lain. Sisa ni maksudnya baki ya, baki. Yakni ketika bersuci yang dimaksud dengan baki air di sini adalah baki air yang terdapat dalam bejana setelah dipakai untuk bersuci. Okey, kita ada air, kita ambil satu air ni, kemudian kita dah guna dah air ni. Okey, jadi kita ada tinggal belend air ni. Belen air ni boleh guna ke tak untuk bersuci? Ha, so ini yang dimaksudkan lah. Untuk masalahnya ada ada yang dah terpercik masuk. Kalau ni okey. Sebab tak ada apa yang terpercik masuk di sini kan. Biasa kalau saya tuang air kat dalam ni. Okay. Saya minum. Ada bekas mulut saya kan kat situ. Okay. Ataupun kita ambil wuduk. Kemudian kita ambil wuduk uh, masuk tangan, basuh Wajar, bila tengah-tengah basuh tu, percikan air kita, bekas air tu, masuk dalam. Kalau yang tertutupnya okey lah, memang kita kata tak ada masalah. Tapi sekarang bila dah termasuk dalam tu macam mana? Boleh guna ke tidak? Ha, ini yang nak dibincangkan ya eh, dalam dalam sesi kita pada pagi ini. Saya nak minum air Saya <laughs> ha, dah tengok tadi Baik, kita lihat di sini Seterusnya ada perkataan Wa amara Jarir bin abdillahi Jarir bin Abdullah Memerintahkan Jadi kita ada satu asar tadi Asar di sini disebutkan tentang Satu perintah Daripada Jarir bin Abdullah Jarir bin Abdullah uh, di sini kan tadi dikata eh uh, wait belum lagi. Asar ini riwayatkan secara mausul oleh Ibn Abi Shaiba Ad-Darukutni dan lainnya dari jalur Qais bin Abi Hazam dari Jarir. Pada beberapa jalur lainnya tercantum dengan redaksi Jarir pernah bersiwak. Jadi dia nak bersiwak. Lalu dia mencelupkan hujung siwak tersebut ke dalam air. So, dia ambil bekas tu kan? Kayu siwak. Kayu siwak ni dia masukkan. Maknanya air tu dah guna. Kan? Air ni dah jadi air mustakmal sebab dah ada benda masuk dalam air tu. Dan kita nampak di sini, jari ni bila dia dah celupkan hujung siwak tersebut ke dalam air tadi, kan? Kemudian dia kata kepada family dia, dia kata begini. Beruduklah kalian dengan sisa air ini. Sekarang air tu dah dimasukkan dengan kayu siwak. Bila dah masukkan dengan kayu siwak, tu dia kata kepada, beritahu kepada ahli keluarga dia. Boleh guna untuk berwuduk guna air yang dah dicelupkan dengan kayu siwak tadi. Baik, dia memandang bahawa perkara ini tidaklah mengapa dilakukan. Jadi bagi Jarir bin Abdullah tak ada masalah. Bila walaupun air ini kita dah celupkan dengan kayu siwak tadi, tapi masih boleh digunakan, bagi dia masih lagi boleh digunakan tak ada masalah. Ini riwayat ini menjelaskan apa yang dimaksudkan dengan sisa air tersebut ataupun baki air tersebut. Baik, Ibn Tin dan ulama lainnya mengira bahawa yang dimaksud dengan belen-belen uh, air tadi lah ya adalah uh, bekas air ataupun sisa air yang dapat berguna untuk melunakkan batang siwak dan benda selainnya. Oleh kerana itu, mereka mengatakan lafaz ini dapat diertikan bahawa hal itu selama batang siwak tersebut tidak mengubah sifat air. Jadi ada pendapat, contoh di sini pendapat Ibn Uthin di situ dia kata Kalau kita masukkan kayu siwak tu kat dalam uh, air ni kan Dia mesti dengan syarat bila dah masukkan kayu siwak tu Dia tak mengubah sifat air yang ada kat dalam uh, cawan kita ni lah Ataupun pada bekas simpanan air Kalau kayu siwak yang kita masukkan tu tadi kan Dah berubah, menyebabkan air tu berubah Warna, rasanya kan Dah macam bau kayu dah air tu, Ataupun ada uh, kata bekas-bekas kayu masuk ke dalam air ini. Uh, itu yang diperselisihkan di kalangan para ulama. Tapi kalau dia tak mengubah langsung, masa kita celupkan dan kita keluarkan, dia masih sama lagi. Dan kita tengok air yang sama, bau dia tak berubah. Kalau kita minum pun okey lagi. Dan tak ada rasa kayu sebab itulah. So di sini dia kata kalau itu tak ada masalah. Ini pendapat Ibn Uthin. Yang mana dia kata, akan tetapi yang dimaksud Al-Bukhari adalah perbuatan Jarir itu tidak mengubah sifat air. Jadi kenapa Imam Al-Bukhari dia masukkan perbuatan ataupun athar yang dilakukan oleh Ibn Jarir itu tadi. Bukan Ibn Jarir, Jarir maaf, Oleh Jarir itu tadi. Sebab apa yang dia buat itu tidak mengubah sifat yang ada pada air. Masih lagi bersih, masih lagi warnanya sama baunya okey dan ia langsung tidak kita nampak dia tak mengeruhkan air itu dan tak nampak ia macam sesuatu yang telah dimasukkan pada air tersebut jadi dia kata uh, demikian juga bahawa sekadar menggunakan air tidak serta-merta mengubah sifatnya dan air tersebut masih boleh digunakan untuk bersuci jadi kalaulah sedemikian keadaannya ketika kita ataupun ada sesuatu yang termasuk ataupun kita masukkan sesuatu ya pada air tadi dan ia langsung tidak mengubah sifatnya warnanya rasanya dalam hal yang begini dia tidak menjadi masalah untuk kita gunakan ia bagi bersuci baik itu pendapat ibnu tinya ada ni mensahihkannya dengan lafaz seakan-akan ia berkata kepada keluarganya Berwuduklah dengan air yang telah aku pakai untuk mencelup batang siwakku ini. Ad-Darukut ni juga meriwayatkan sebuah hadis dengan sanat yang marfu. Sanat marfu maksudnya? Sampai kepada Nabi SAW dari Anas. Bahawasanya Nabi SAW pernah berwuduk dengan sisa air siwaknya. Jadi ada riwayat yang menunjukkan kepada kita yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam dia pernah beruduk menggunakan bekas air yang mana telah dicelup dengan kayu siwak. Cuma, okey, cuma sanadnya adalah daif. Okey, ya sebab itu tak dimasukkan dalam kitab sahih Imam Al-Bukhari. Sebab sanadnya adalah daif. Jadi Abu Talib menyebutkan perkara ini dengan kitab dalam kitab Masailnya dari Ahmad bahawa dia pernah bertanya kepadanya tentang makna hadis ini. Lalu Imam Ahmad menjawab, dia mencelupkan batang siwaknya ke dalam bejana lalu menggosoknya dengan siwak tersebut. Apabila selesai, air tersebut dia gunakan untuk berwuduk. Jadi ini pernah eh dilakukan. Okey, ini pernah dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu hadis yang daif tadi di mana Imam Ahmad dia pernah ditanya oleh Abu Talib di situ. Bagaimana Nabi SAW melakukan hal yang sedemikian. Okay, yang mana tadi dikata Nabi celup kayu siwak kemudian Nabi guna aa, air itu untuk beruduk. Di sini Imam Ahmad dijelaskan kepada kita Nabi mencelupkan batang siwaknya ke dalam bejana itu tadi lalu Nabi menggosok giginya dengan siwak tersebut. Apabila selesai Air yang tadi yang dah Nabi celupkan dengan batang siwak tadi Nabi guna untuk berwuduk di sini penjelasan Imam Ahmad lah. Tapi hadis ni adalah hadis yang da'if. Baik. Ada sedikit kejanggalan di sini. Okay. apa yang janggalnya? Betul eh saya baca? Janggal. Okay. Apa yang janggal di sini? Dia kata, uh, mengapa Imam Al-Bukhari dia cantumkan perkataan jarir? Iaitu tadilah yang depan tadi kan? Wa amara jarir bunu abdillah. Apa soalannya di sekarang? Kenapa Imam Al-Bukhari masukkan apa yang disebutkan oleh jarir itu tadi eh, di dalam di dalam bab kita ini. Padahal seharusnya lebih baik jika dicantumkan untuk menjelaskan kesucian air mustakmal. Sekarang kita bincang tentang kita bincang tentang wuduk. Okey. <laughs> kita bincang tentang bab wuduk kan kat so. Haah. Uh, confident kat so. <laughs> kita bincang tentang uh, bab wuduk. Jadi, uh, persoalannya sekarang sepatutnya kan perbincangan ini dimasukkan dalam kitab air taharalah. lah. Uh, ke okay, tahara air Mustakmal. bukan dalam kitab wuduk. Tak sesuai sebenarnya nak masukkan pendapat Jarir itu tadi masuk dalam bab perbincangan kita ini. Tapi di sini uh, Imam Ibn Hajar dia jawab begini ya. Dia kata dalam satu hadis yang sahih, disebutkan bahawa siwak berfungsi membersihkan mulut. Okey, apabila siwak tersebut bercampur dengan air, kemudian air ini digunakan untuk berwuduk, maka itu artinya seseorang telah memakai air yang sudah dipakai, iaitu air mustakmal tadi untuk bersuci. Sekarang ini kita bukan bincang tentang air yang uh, mustakmal ataupun tidak, bukan itu saja. Tetapi kita bincangkan air yang mustakmal ini digunakan untuk berwuduk. Adakah ia boleh? Sebab itu mengapa Imam Al-Bukhari dia masukkan dalam kitab wuduk ni? Kerana air itu walaupun ia mustakmal tetapi air tersebut telah boleh digunakan untuk berwuduk. Ini yang menyebabkan Imam Al-Bukhari dia tak menyenyakkanlah asar itu tadi. Dia melihat Asar ini memiliki potensi untuk menguatkan perbincangan hadis kita ya Pada pagi ini Kita belum bincang tentang hadis lagi ya ini Baru bincang tentang asar tadi okay. Jadi Imam Al-Bukhari dia melihat Asar tersebut masih lagi kuat Untuk dia gunakan Bagi menyokong perbincangan yang bakal dia kemukakan sebentar nanti Kerana apa air itu tadi Walaupun ia air mustakmal Tetapi ia digunakan untuk berwuduk Okey Baik, seterusnya. Kita lihat kepada syarah hadis ya. Syarah hadis di sini kita ada seorang perawi bernama Al-Hakam. Al-Hakam meriwayatkan kepada kami, uh, ia adalah Al-Hakam bin Utaibah. Lafaz Utaibah merupakan bentuk tasghir dari kata al taba Okey, takdelah tu. Beliau rahimahullah adalah salah seorang fuqaha Kufah dan termasuk generasi sigar tabi'in tabi'in junior. Hadis Abu Juhaifah ini akan disebutkan perbahasannya dalam bab hukum sutra dalam solat. Jadi hadis ini akan dibincangkan dengan panjang lebar lagi dalam bab yang lain ya, iaitu tentang hukum sutra dalam solat. kita ada perkataan yang berikutnya iaitu ya khuzuna fadli wadu ihi. Mereka mengambil baki air wuduk baginda. Sepertinya orang ramai berbahagi bekas ataupun sisa air wuduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saat itu. Ada kemungkinan juga mereka menampung air yang mengalir dari anggota wuduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila kita nampak situasi itu berlaku, hal ini dapat dijadikan sebagai bukti yang jelas bahawasanya air mustakmal itu suci. Sebab apa kalau kita lihat ya pada hadis kita nombor 187 di situ. Hadis nombor 187 uh, menjelaskan kepada kita bahawa orang ramai pada waktu itu mengambil bekas air wuduk baginda dan mengusap tanya ke tubuh Nabi. Eh, ke tubuh mereka. Tubuh Nabi. Maaf ya. Eh, ke tubuh mereka. Jadi bila Nabi berwuduk pada waktu itu ada mengalir kan okay, aliran air tu. Mereka ambil air bekas Nabi tu kan yang mengalir daripada tubuh Nabi dan mereka usapkan ke badan mereka. Ini biasa yang dilakukan di kalangan para sahabat untuk mengambil berkah lah, ia mengambil keberkatan pada air wuduk baginda saw. Dan apa yang dilakukan oleh mereka ini kita lihat Nabi tak larang dan Nabi tak kata ia sebagai air yang najis walaupun dah kena pada badan seseorang, pada badan Nabi. Dan di sini kita lihat uh, yang di, dijadikan ia sebagai dalil bahawa apa yang dilakukan oleh para sahabat itu menunjukkan air mustakmal. Kenapa kita panggil ia sebagai air mustakmal? Sebab air itu dah terkena pada badan Nabi. Jadi dia mengalir. Bila dia mengalir, mereka ambil air yang mengalir itu dan mereka usap pada diri mereka kita tak lihat ia sebagai air yang najis. Ia dilihat sebagai air mustakmal yang boleh lagi digunakan ataupun di, dianggap sebagai suci. Uh, cuma di sini, okay, cuma di sini lah kita jangan buat ya untuk untuk orang lain lah uh, sebab tak sesuai, hmm. tak sesuai ya. Okay. Kalau saya ambil uduk jangan tunggu. Uh, uh, tak payah tada, tak, tak payah tada. <laughs> Tak payah tada. Kalau saya ambil wuduk jangan tada. Tak payah tunggu nak tada ya wuduk sazah sakinah tak payah. Okey. Ini nabi, nabi okeylah. Kalau kita walaupun kita kata air wuduk itu uh, bekas air mengalir tu dia tak dia bukan najis. Ia adalah sesuatu yang uh, masih lagi suci lah boleh digunakan. Tapi tak payah nak ambil berkat untuk ni lah. Untuk untuk orang-orang yang kita rasa ni lah. Dia tak sesuai. Kalau Nabi okey. Okay. Kalau Nabi insyaAllah Allahlah di situ kita nampak memang ada keberkatannya tapi kalau untuk kita orang-orang biasa ni tak payahlah ya tak payah nak ambil berkat di situ. Biasa kan kadang-kadang saya dulu-dulu pernah sekarang sekarang saya sekarang orang dah tak berani nak buat. Dulu kalau saya minum air ni ada biasa orang nak minum bekas air minuman saya ni. Kan dia kata apa berkat saudara. Saya kata jangan cik jangan minum kan sebab <laughs> Yelah saya tak tahu mungkin saya ada penyakit ke apa kan cik minum ke apa saya sesemua ke kadang-kadang kita tak tahu kan? sakit kan. Cik boleh-boleh nak minum Minumlah cik Tak tahulah nak cakap apa <laughs> Minum je lah cik Saya tak tahu nak cakap apa kan Nak ambil berkat sangat Kalau sakit jangan salahkan kita Sekarang orang tak berani Musim-musim covid Orang tak berani <laughs> hmm. Bila dah kena pandemik tu Baru orang terfikir kan Eh tak boleh nanti Dapat penyakit Masa sebelum pandemik Orang tak terfikir ada penyakit <laughs> Dia jadi takut gitu kan Dululah masa dulu Ada je orang-orang macam tu kan tapi saya tak menggalakkan ya, kerana kita kita ni jangan sampai meletakkan guru pada tahap yang begitulah. Saya tak berapa suka keadaan begitu berlaku. Okey. Baik, itu tak apalah, itu selingan saja. Kita lihat di sini. Jadi pada waktu itu, mereka ini sampaikan dikatakan kemungkinan juga mereka ni menampung air yang mengalir. Maknanya bila Nabi beruduk tu, mereka ramai-ramai Tunggu kan aa, nak menampung air yang mengalir daripada diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi yang penting yang kita nampak daripada hadis itu <coughs> air yang dah mengalir ataupun air yang dah terkena kepada badan seseorang, kemudian bekas air itu tadi, uh, dia tu kan yang baki tu yang mengalir tu, kita tak lihat ia sebagai air yang najis. Air itu adalah air yang mustakmal, okay? air yang masih lagi suci, air mustakmal yang masih lagi ber, ber yang suci. Siapa sebut? Okey, selesai ya kita hadis nombor 187. Di sini kita ada hadis nombor 188. Baik, wa Abu Musa da'an Nabiy sallallahu alaihi wasallama bi qadahin fihi ma'un fa yadayhi wa wajhu fihi wa majja fihi thumma qala lahuma. ishraba minhu wa afrigha 'ala wujūhikumā wa nuhurikum. Okey. Uh, maksudnya dari Abu Musa dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam meminta bejana yang berisi air. Lalu baginda membasuh kedua tak kedua tangan dan wajahnya serta menyemburkan air ke dalam bejana tersebut. Kemudian beliau bersabda kepada keduanya iaitu Abu Musa dan Bilal minumlah air ini lalu tuangkanlah ke wajah dan lihir kalian. Baik, di sini ya kita ada perkataan waqala Abu Musa, Abu Musa berkata, yakni Abu Musa al-Asy'ari. Siapa Abu Musa di sini? ialah Abu Musa al-Asy'ari. Hadis ini merupakan penggalan dari sebuah hadis panjang yang dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam kitab Al-Maghazi. Permulaan hadis tersebut berbunyi, diriwayatkan dari Abu Musa, dia berkata, Ketika aku bersama Nabi SAW di Ji'arana, yang saat itu ditemani oleh Bilal, lalu datanglah seorang Arab badui menghadap baginda. Lantas disebutkanlah teks hadisnya di sini. Dari sini dapat diketahui siapa kedua orang yang tidak disebutkan namanya dalam sabda baginda dalam hadis yang baru kita baca ni, okay? Dia cuma sebut Nabi cuma sebut Humma qala lahuma. Nabi kata uh, di sini perawi kata Nabi pun uh, berkata kepada keduanya tidak diberitahu kepada kita keduanya itu siapa dalam hadis ini. Jadi, okay? Uh, Imam uh, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani dijelaskan ternyata kedua orang itu adalah Abu Musa dan Bilal. Okay, Abu Musa tadi yang ceritakan yang ada dalam peristiwa itu Bilal yang teman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Bukhari juga menyebutkan penggalan lain hadis ini dalam bab mandi dan wuduk dengan berjana mikhdab yang sebentar lagi akan dijelaskan. Kita ada di sini perkataan uh, wa uh, Nabi menyemburkan air ke dalam bejana tersebut. Artinya baginda menuangkan kembali air yang telah dipakainya ke dalam bejana itu. Tujuannya untuk menghadirkan keberkahan yang terdapat dalam air yang telah disemburkan air liur baginda yang mulia ke dalam bejana itu. Jadi ini sebenarnya petikan daripada sebuah hadis yang panjang. Yang mana hadis itu Imam Al-Bukhari muatkan dalam kitab Al-Maghazi. Kitab peperangan. Jadi ada sebuah peperangan yang berlaku. Uh, dalam peperangan ini Nabi pergi ke Ji'rana tadi ditemani oleh Bilal. Uh, dalam peristiwa tersebut, ada seorang Arab Badui ini. Dia datang jumpa dengan Nabi yang mana dia tak sabar nak dapatkan harta rampasan perang. Jadi dia minta kepada Nabi, dia kata, Wahai Rasulullah, engkau kena tunaikan apa yang engkau belum tunaikan. Ha, dia kata gitu kepada Nabi. Tapi Nabi jawab dengan dia, abashir. Nabi jawab gitu je. Terimalah berita gembira. Nabi jawab gitu kepada dia. Dia cakap lagi dengan Nabi. Kau kena tunaikan apa yang dah engkau janji. Maknanya dia tak sabar-sabarlah nak dapatkan harta rampasan perang tu. Tapi Nabi kata kepada dia, abashir. Terimalah berita gembira. Arab Badu ini je marah. Kan? Dia kata apa? Aku minta kau daripada tadi Amshira, Amshira, Amshira Macam gitu Saya guna bahasa saya lah <laughs> Tapi sebenarnya dia marah Dia kata gitu Dia tadi orang minta Amshira, Amshira, Amshira Macam tu kan Dia tak sabar kan Jadi dia pergi Dalam keadaan marah tu Nabi kata Ini yang Nabi kata Kepada Abu Musa dengan Bilal Arab Badui tu Dia dah tolak Satu berita gembira Sebab apa Berita gembira tu Nabi kata ah, dia tu sepatutnya dah boleh dapat pahala orang yang bersabar. Ha, itu maksudnya. Ini kalau kita buka dalam kitab Al-Maghazi, Imam Ibn Hajar disyarakan dan juga Imam uh, An-Nawawi dalam kitabnya Sahih Muslim. Sebab hadis ini juga ada masuk eh, dalam kitab Sahih Muslim. Apa maksud Nabi Abshir tu ialah dia sabarlah sikit lagi, kan? nanti sabar-sabar Nabi baru sampai. Ha, takkanlah sampai-sampai terus nak bagi harta kan. Nanti kata eh ni sampai-sampai terus nak bagi harta dekat orang ramai kan macam tu. Yang Nabi kata sabarlah abshir. Dapat kamu dengan berita gembira. Ya, bila kamu bersabar, Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kepada kamu dengan pahala. Allah Subhanahu Wa Taala akan berikan kamu dengan syurga. Ini maksud Nabi Abshir. Tapi Arab Badui ni tak sabar. Kan biasalah orang Arab Badui ni kan dia kasar sikit kan. Dia kata, "Murah minta Absyir Abshir, Abshir." Macam kita lah kalau kita minta something kan. Hmm. Ah itulah itu macam kat, saya kata macam kita lah. Kalau kita kata kan nanti dulu. Kalau kita kata kan nanti dulu. Orang minta nanti nanti ataupun kita ah sabar sabar sabar. Orang cakap orang sabar sabar sabar. Marah. <laughs> marah kan kita. <laughs> kita marah kan. Kita minta sesuatu. Contoh kan kalau tak ada kerusi ni tu dekat rawai tak ada kerusi. <laughs> minta kerusi kan. Oh so uh, pak cik Noje kata sabar sabar kak sabar. Aku minta kau si sabar sabar sabar. Penat ni nak duduk ni. Sabar sabar. Orang penat tak tahu orang penat macam mana. Ini biasa kalau isteri-isteri ya. -isteri. <laughs> penat. Apa dia? Ah, suami cakap sabar. lah. suami cakap sabar. Sabar. Bang, you bila nak pergi ni beli kedai? Sabar sabar kejap lagi. Sikit lagi. <laughs> sabar. Dia duduk main handphone kan. Padahal dia main handphone tu tak tengok brokoli tu macam mana. Ah, nanti kita cakap tak tahu kena marah pula. <laughs> macam gitu kan. Nanti kan kalau cakap tak tahu brokoli tu macam mana kena marah. Dia tengok Google dulu. Kita pula tak sabar. Dia kata, "Bang, bila you nak pergi hari esok beli brokoli, beli satu barang pun lambat kan?" Sabar, sabar. Sabar, sabar, sabar. Ha, kita kata gitu ya. Eh. Padahal orang tu tengah cari tu brokoli tu macam mana rupa bentuk ni. Nanti kena beli kobe se marah pula. Tapi kita sabarlah dulu kan. Ha, kita tak tahu apa masalah dia. Sabar, relax, relax. Ini tak macam harap badui ni. Tapi dia dah kerugian di situ. Kalau dia sabar sikit, dia dapat tadi bekas air wuduk Nabi tu. Keberkatannya. Jadi sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi, dia sebenarnya dia kata kepada Abu Musa dengan Bilal, ambil air, kan? Nabi wuduk, Nabi bagi bekas air wuduk. Kalau dia tak pergi tadi, orang Arab Badui tu dia tak pergi dalam keadaan marah tu, dia dapat tak macam mana Abu Musa dengan Bilal dapat? Dia dapat. Ini kerugiannya kalau kita ni kurang sabar. Kita kalau tak sabar atau kan, ataupun kita kurang sabar, kita selalunya rugi. Biasanya macam tu. Kita akan rugi. Sebab tu kita kena banyak tingkatkan kesabaran kita ni dalam hidup. Kan sabar? Cuma ialah biasa. Kadang-kadang kita kena lembab. Kan? Lems. kita katakan lembab lah. Orang lelaki ni lembab. Orang tak sabar. Gitu. <laughs> Selalu kita kata gitu. Marah orang lelaki. Ah marah orang lelaki ni. Tak sabar aku. Baik yang bujang anak ni ha, dengan yang bapaknya lembab. Memang aku tak sabar. Daripada aku tunggu korang lebih baik aku buat sendiri. Ha, itu kita. Tapi nampak ya di sini Nabi ajarkan kepada kita. Sabarlah kita. Lepas tu dah jatuh salahkan siapa? Inilah awak. Saya suruh ni cuci kipas. Awak tak cuci kipas. Uh, saya dah jatuh. Suami kita eh awak salahkan saya. <laughs> dah saya kata nanti kan. <laughs> Dan saya kata nanti dah jatuh salahkan kita pula. Ni orang perempuan ni masalah. Okey tak apalah, tak kena mengena selingannya tu. Nampak sini eh? So kalau kita lihat kat situ dia kata tujuannya kenapa Nabi SAW tadi dia dah uh, apa tadi? Dia dah ambil uduk kan? Tapi kita nampak Nabi dia bila dah ambil ambil uduk tu Nabi percikkan bekas air wuduknya itu ke dalam bejana tu tadi. Kalau kita nampak, kalau kita nak balik pada konteks ni dah tinggal pasal suami isteri tadi. Tak nak fikir. kalau kita dah nampak tadi kan, maknanya di situ air tu dah ada something yang masuk. Uh, dia tak jadi air mutlak tau. Okey? Sebab Nabi dah percikkan pada bekas air tu kan, pada tempat isi air wuduk tu. Tapi Nabi bagi kepada Abu Musa dengan Bilal. Nabi kata ambil ni buat mandi, buat minum. Nabi kata begitu kepada mereka. Mereka ambil. Nabi nampak dengan jelas di sini, kalau air itu najis, Nabi tak bagi pada mereka. Kita, kita bukan bincang tentang berkah keberkatan Nabi SAW semata-mata tau. Tapi yang kita nak bincang sekarang ialah, air itu tadi dah masuk sesuatu yang merupakan bekas air yang telah digunakan. Contoh, kita dah ambil air ini, kita dah pegang-pegang-pegang, air ini belum guna lagi. Bila dah ambil air dan kita dah pegang-pegang, kita masukkan air ke apa kan, kita tuang. Air yang tak digunakan lagi, dia jadi air mustakmal. Tapi dalam hal ini, Nabi SAW, Nabi bila percikkan air itu tadi, Nabi kata kepada Abu Musa dengan Bilal, ambil air ini, kalian minum, gunakan ia. Dan kalau saya nak bawakan pada pada akhir hadis inilah, ada isteri Nabi daripada balik kemah tu dia nampak apa yang Nabi buat dan perbincangan Bilal dengan Abu Musa ni dia kata kepada Abu Musa dengan Bilal ni sisakan air itu untuk aku. Ah, dia minta. Itu isteri Nabi. Dia minta supaya jangan buang maknanya tinggalkan sikit untuk dia sebab dia nak ambil air itu tadi kan nak dia nak dia gunakan. Nak pak di situ keseluruhan hadis ini menunjukkan kepada kita air mustakmal itu adalah air yang suci. Okey, itu hadis yang kedua. Baik, terus pergi kepada hadis kita yang ketiga pada pagi ini, hadis nombor 189. Uh, Haddathana Ali ibn Abdullah qala. Haddathana Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'din qala. Haddathana Abi Salihin an ibn Shihab qala. Akhbarani Mahmud ibn Rabi'i qala. Wa huwa alladhi majja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi wa huwa ghulamun min bi'rihim wa qala urwatu 'anil miswari wa ghairihi yusaddiqu kullu wahidin min huma sahibahu wa idha tawadda an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama kadu yaqtatiluna 'ala wadu'ihi Ali bin Abdullah meriwayatkan kepada kami dia berkata Ya'qub bin Ibrahim ibn Sa'ad meriwayatkan kepada kami dia berkata Ayahku meriwayatkan kepada kami dari Saleh dari Ibn Shihab dia berkata Mahmud bin Ar-Rabi' mengkabarkan kepadaku dia berkata bahawa dialah yang disembur wajahnya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan air yang berasal dari sumur mereka saat itu dia masih kanak-kanak Urwah mengatakan dari Al-Miswar dan yang lainnya bahawa masing-masing dari kedua orang yang bersahabat itu saling membenarkan satu sama lainnya. Dan apabila Nabi SAW berwuduk, maka mereka hampir berkelahi untuk mendapatkan sisa air wuduk baginda. Baik, kita di sini ada perkataan bagi syarah hadis tersebut. Syarah hadis bagi hadis yang 189 di sini. Hafthana Ali bin Abdullah. Ali bin Abdullah meriwayatkan kepada kami. Siapa dia? Dijelaskan kepada kita di sini. Dia adalah Ali bin Al Madini. Dan Saleh di sini adalah Saleh bin Kaisan. Pembahasan tentang Hadis Muhammad bin Ar-Rabi ini sudah jelaskan dalam kitab ilmu pada bab bilakah hadis yang didengar oleh anak-anak dapat diterima. Hadis ini. Boleh rujuk ya nanti dalam kitab ilmu. Dah pernah baca kan? Oh Kak Zah belum lagi ya. Tak apa nanti Kak Zah tengok. Kak Zah dah baca Kak Zah? Ingat lagi Kak Zah? Tak ingat. Kitab ilmu jilid ke berapa? Dua ke satu? Dua. Uh, tak ingat langsung hari-hari dalam tu? Saya memang tak ingat langsung. Okay. <laughs> Mengaku saya tak ingat langsung. Tapi ada ya hadis ini, kita dah bincangkan dalam kitab ilm tentang uh, riwayat kanak-kanak. Adakah boleh diterima ataupun tidak. Jadi kita ada di sini uh, seorang uh, sahabat bernama Mahmud bin ar rabi Mahmud bin ar rabi di situ, dia ketika itu umurnya lima tahun. Okey, lima tahun. Jadi Nabi SAW ambil air kemudian Nabi percikkan daripada bekas wuduk Nabi itu kan, Nabi percikkan ke wajah dia. Jadi itu yang dia ceritakan balik. Ha, bila dia ceritakan balik, kita dapati di sini ada periwayatan daripada seorang kanak-kanak. Sebab apa? Pada waktu itu bila berlaku kesnya, dia berumur lima tahun. Okey? Baik, tak apa eh. Di sini kita ada perkataan waqala urwah. Urwah mengatakan urwah bin az-zubair di sini maksudnya kita ada perawi bernama Al-Miswar, Al-Miswar maknanya ialah siapa dia Al-Miswar bin Makhrama. Ah uh, wa ghairihi, okay, selain itu kita ada disebutkan perawi-perawi lainnya. Dan yang lainnya ialah uh, Marwan bin Al-Hakam. Jadi siapa wa ghairihi dalam sanad ini, dia adalah Marwan bin Al-Hakam sebagaimana yang akan dicantumkan sanadnya secara mausul dan lengkap dalam kitab Asy-Syurut. Al-Karmani berkata, walaupun riwayat ini berasal dari seorang yang tidak dikenal, tetapi tetap menjadi kuat darjatnya dengan kehadiran mutaba'ah, iaitu riwayat penyerta. Hal ini dalam periwayatan yang dapat diterima tidak seperti dalam masalah-masalah usul. Sekarang ini, bila kita baca hadis itu tadi kan, kita ada sanat yang disebut wa'ghair, okay, wa'ghairihi dan lain-lainnya bila dia kata wa ghairihi maknanya di situ kita tak tahu siapa perawinya okey kalau imam Ibn hajar al asqalani tak jelaskan tadi dekat atas kita memang bila baca sekali lalu kita tak tahu wa ghairihi ni siapa jadi kita dapat dibawa uh, ada perawi yang majhul maksud perawi majhul ialah perawi yang kita tak kenal hadis nabi kalau ada satu orang yang kita tak kenal dalam sanadnya dia boleh menyebabkan hadis itu jadi daif Okey sebab kita tak tahu. Kerana dalam ilmu hadis ini kita tak boleh ambil satu hadis daripada orang yang tidak kita kenali. Kalaulah ada satu orang ni kita tak kenal nama penuh dia, siapa guru dia, dia ambil hadis itu daripada siapa kan? Dia dulu tinggal mana dan sebagainya memang tak kenal langsung dia siapa. Hadis tersebut totally kena tolak. Tak boleh diterima. Tapi kenapa Imam Al-Bukhari dia masih lagi masukkan dalam kitabnya ini? Sebab ada mutaba'ah. Mutaba'ah tu maksudnya lah ada hadis dalam riwayat yang lain yang menjelaskan siapa. Wa ghairih itu. Okay, siapa perawi yang tak disebutkan secara jelas di sini. Yaitu siapa tadi dikata di sini ialah Marwan bin Al-Hakam. Bila ada riwayat yang lain, iaitu sanat yang lain, menyebutkan wa ghairihi itu siapa, maka di sini kita dapati ada riwayat yang menyokong, hadis yang tadi asalnya do'if, dia tak jadi do'if dah tak jadi isu dah pada periwayatan tersebut. Okey, sebab dia kata di sini, menurut saya, menurut saya itu maksudnya Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya, apa yang dikatakan oleh Al-Karmani itu memang betul. Dia okay, tak ada masalah, betul apa dia kata. Okey, hanya saja tidak ada alasan baginya dalam hadis di atas. Maksudnya tidak ada isu lagi pada hadis kita di sini. Sebab perawi yang tidak dikenal di sini sebenarnya sudah kita kenal. Jadi kita tak bolehlah nak kata hadis ini daif dan sebagainya. Dan identitinya tidak disebutkan agar hadisnya lebih ringkas. Sebagaimana diringkaskan hadis yang sanatnya mu'allak. Okey, hadis mu'allak maksudnya kita buang sanat hadis itu. Tapi tak bererti hadisnya adalah hadis yang daif. Kita cuma buang sanat ataupun kita cuma ambil sebahagian daripada sanatnya. Tapi adakah kita nak kata hadis itu tak ada sanat? ataupun sanatnya terputus, bukan sedemikian. Ia sengaja dilakukan supaya untuk tujuan peringkasan. Dia nak ringkaskan sebab sanat kan kadang, kadang panjang. Kan dia punya an sana an sini tak game-game ya -game eh. kita baca kan. panjang betul tapi hadisnya pendek je innamal a'malu binniyat. itu aja hadis yang nak baca saja. Dia punya sanat bukan main panjang lagi. Sebab itu ada kitab-kitab yang kita baca pada kitab lebih-lebih lagi kitab sekarang ni lah Mereka ni kadang-kadang tak letak sanat langsung ha, Tak letak sanat langsung Jadi adakah kita nak kata uh, Hadis itu daif? Macam mana? Uh, kita kena check lagi lah Itu kita panggil sebagai uh, tugas kita Sebagai berita, eh, sebagai pembaca, sebagai pengkaji Untuk lihat semula Di mana kedudukan sanat itu Adakah ianya sahih ataupun tidak Tapi uh, yang saya lihat sekarang ini Uh, kebanyakan uh, pe penulis eh, mereka ni dah ada sistem yang mentakhrij hadis itu mereka akan letakkan di bawah ni hadis ni riwayat siapa. Uh, okay, hadis ni riwayat siapa. Walaupun dia tak letak sanatnya secara penuh. Okay, baik. Seterusnya di sini, okay, perenggan yang yang kedua tu, perenggan yang bawah tu tinggalkan, tinggalkan, terus masuk kepada perkataan yang terakhir di sini kanu yaqtatiluna mereka berkelahi ni tentang apa tadi kita baca sisa wuduk nabi mereka berebut sampai mereka berkelahi okay, mereka bergaduh untuk dapatkan sisa air wuduk nabi sallallahu alaihi wasallam itu tadi demikian yang tercantum dalam riwayat abu dzar dalam riwayat lainnya tercantum dengan lafaz kadu Kadu tu maksudnya hampir-hampir. Kalau kanu biasa ya, kanu tadi maknanya dah berkelahi. Tapi kalau kadu, kadu belum lagi. Macam nak gaduh. dia macam tu. Dia macam nak gaduh. Itu beza antara dua walaupun bunyi nak dekat sama. Kanu mereka berkelahi. Tapi kalau kadu hampir-hampir berkelahi. Itu perbezaan antara kedua perkataan tadi. Dan inilah yang benar. Dan sebenarnya perkataan kadu tu lebih tepat. Kalau kita lihatlah dalam banyak periwayatan yang lain. Sebab hal itu tidak sampai membuat para sahabat saling berkelahi. Sebab kalau kita kata dah berkelahi ni dah bertumbuk tau. Tapi ni belum sampai bertumbuk lagi. Dia cuma macam berebut-rebut gitulah. jadi kita nampak macam nak gaduh. Eh. Takutnya orang. Nampak macam gaduh tapi tak gaduh. Kan? Ataupun orang kalau berbual macam nak gaduh kan? <laughs> kan? Dia berbual macam nak gaduh kan? So-so, guna guna Gini, kan? Saya ingat saya pergi prison. Macam <laughs> saya mengajar dekat, dekat penjara kan. Dia, dia soal macam nak gaduh tau. Macam, tapi bukan nak gaduh. Cara dia berbual gitu. Kita tengok dia berbual. Tak, dia macam gini. Dia gini. Maksudnya gini. Oh. Saya tengok oh, macam nak gaduh ya beza aja kuliah muslimah. <laughs> kuliah muslimah tenang ya semua masya-Allah tabarakallah ya. Semua berbuat saja lagi. Masuk sana tak ada maknanya. <laughs> berbuat lo okey kita pun uh, uh Tapi adakah bergaduh tak? Dia tak bergaduh. Cara je berbuat macam tu. Dia macam nak gaduh <laughs> tapi belum lagi bergaduh. Okey. So di sini kalau kita kata macam nak bergaduh tu biasanya kita guna perkataan kadu. Ha, kadu guna dal. Tapi kalau dah bergaduh, kita guna kanu. Ha, kanu maknanya memang betul-betul bergaduh. Okay. Jadi di sini kita lihat, ya, sebab hal itu tidak sampai membuat para sahabat saling berkelahi. Kerana dengan lafaz kanu, bererti telah terjadi perkelah perkelahian itu tadi. Padahal ini tidak benar. Peristiwa tersebut diceritakan oleh Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi. Ketika dia kembali menemui orang-orang Quraisy untuk menginformasikan kepada mereka betapa para sahabat begitu mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengagungkan ni maksudnya memuliakannya. Memuliakan lebih tepat dah terjemahannya. Saya bimbang kalau guna mengagungkan tu nanti sampai kepada tahap menyamakan dengan Tuhan ya, memuliakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau boleh jadi Abu Dhar menyebutkan kata berkelahi sebagai ungkapan hiperbola sahaja. Maksudnya untuk uh, macam macam macam-macamlah. Nak kata dia satu bentuk sastra gitulah kan nak tunjukkan keadaan dia macam ui dahsyat oh, orang macam nak bergaduh kan kadang-kadang kita pun berbual pun exaggerate kan eh dia orang bergaduh eh bukan bergaduh nak bergaduh je tapi kita buat macam nak bergaduh kau nak gaduh gaduh betul gaduh ah ma. tak macam je macam je keadaan dia okey jadi ini perkataan ataupun cerita cerita berkenaan dengan uh, Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi ni dia berlaku ketika kisah perjanjian Hudaibiyah. Jadi Urwah ni pada waktu itu dia belum lagi masuk Islam. Okey, Urwah bin Mas'ud Al-Thaqafi. Dia datang sebagai wakil daripada orang Quraisy untuk menghalang Nabi daripada masuk ke Makkah menunaikan ibadah umrah. Ha, itu yang asalnya Nabi sebenarnya nak buat umrah kan. Ingat tak kisah tu? Hmm kisah apa? Uh, Nabi nak buat umrah tapi tak jadi uh, okay. Yang mana mereka terpaksa buat umrah pada tahun hadapan Kerana dihalang oleh uh, penduduk Makkah lah Quraish Makkah ni Sebab mereka ingatkan Nabi nak berperang Tapi Nabi dah beritahu dah Kita datang ni bukan nak perang Kita cuma nak buat umrah sahaja Tapi mereka tak percaya uh, Mereka kata mati-mati Mati-mati <laughs> tak bagi kan Maksud, Padahal Nabi pun tak bawa senjata yang nak pergi perang tu Tapi tetap tidak dibenarkan jadi urwah ini antara wakil yang dihantar oleh pihak Quraisy untuk beritahu kepada Nabi yang tak boleh masuk Makkah. Tapi Nabi kata kepada urwah ni, "Pulang beritahu kepada mereka ni orang Quraisy kita datang nak buat umrah saja, bukan nak berperang." Itulah yang mana urwah ni dia balik. Dia balik Makkah, kemudian dia ceritakan kepada orang Quraisy Makkah apa yang dia nampak ketika Nabi bersama dengan para sahabat. Urwah ni kata apa? Aku ni pernah mewakili. Maknanya kenapa mereka hantar Urwah sebab Urwah ni dia bukan orang sebarangan. Kerana dia pernah dihantar untuk pergi jumpa Raja Rom. Dia pernah dihantar untuk jumpa Raja Parsi. Pernah juga dihantar untuk jumpa Najasyi, Raja Habsyah. Jadi dia kata dengan orang ramai dekat Makkah ni, Aku ni pernah dihantar menjadi wakil Jumpa dengan Kaisar Jumpa dengan uh, Kisra Jumpa dengan An-Najashi. Tapi aku tak pernah nampak Bagaimana bentuk uh, Pengagungan Yang dilakukan oleh orang ramai Terhadap raja-raja itu tadi Sebagaimana para sahabat Mengagungkan Rasulullah SAW uh, Itu yang dia ceritakan di sini Dia kata apa yang mana Muhammad bila dia berkahak orang akan tadah dan mereka akan sapu di kulit mereka. Ini urwah cerita. Dan kalau dia ni mengarahkan sesuatu, orang ramai berebut-rebut untuk lakukan. Kalau dia berwuduk, ah, itulah dia sebutkan. Kalau dia berwuduk, bekas air wuduknya itu, mereka nak ambil kadu yaqtatiluna. Ini kata urwah. Mereka hampir-hampir nak bergaduh untuk merebut air bekas wuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau mereka ni melihat baginda, mereka melihat dengan pandangan yang begitu hormat. Bukan dengan pandangan yang bongkak, yang sombong melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu yang Urwah ceritakan kepada orang Quraisy. Jadi Urwah kata apa? Dia datang memberikan satu proposal, maksud tawaran yang mana dia datang nak buat umrah sahaja. Biarkan saja dia masuk. Tapi Quraisy Makkah ni kan mereka tak bagi juga. Orwah ni dia kira merupakan wakil yang pertama datang sebagai wakil tu jumpa dengan Nabi SAW dan para sahabat. Mereka tak puas hati dengan Orwah, mereka hantar lagi, hantar lagi dua tiga orang untuk jumpa dengan Nabi supaya tak masuk. Tu sampailah datangnya Suhail yang membentuk perjanjian Hudaibiyah. So dia bermula daripada kisah itu. Jadi di sinilah kita dapati bagaimana dengan pengamatan Urwah tu tadi kan dia nampak apa yang berlaku dan dia gunakan ungkapan kata kadu. Dia tak guna kanu. So di sini Imam Imam an, Imam an siapa nak? Uh, Imam Ibn Hajar Al al Al-Asqalani Saidin dah tukar-tukar -tukar kitab. <laughs> Imam uh, Ibn Hajar Al Al-Asqalani dia kata apa? Kadu itu sebenarnya lebih tepat ketika kita nak riwayatkan balik hadis ini. Okey. Sempat tak nak masuk bab yang berikutnya? Sebab masih topik yang sama ya. Ni kalau masuk minggu depan sikit saja Okey, saya baca sikit kemudian saya simpulkan ya pada penerangannya ni. Kita masuk kepada babun ada satu lagi hadis yang dimasukkan dalam bab yang kecil di sini untuk menguatkan perbincangan iaitu hadis ini uh, daripada Asaib ibn Zaid yaqul dia kata zahabtu zahabat zahabat bi khalati ila nabi sallallahu alaihi wasallam aku dibawa oleh makcikku menghadap nabi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya rasulullah inna bina ukhti waqi'un wahai rasulullah sesungguhnya anak saudaraku ini dia menderita sakit di kakinya famasaha ra'si maka baginda mengusap kepalaku wa da'a li bil barakah dan mendoakan aku semoga mendapat keberkatan. Thumma tawadda'a fasyaribtu min wada' min wadu'ihi. Kemudian aku, kemudian lantas beliau berwuduk. Lalu aku meminum air wuduk baginda. Thumma kum khalfa zahrihi. Kemudian aku berdiri di belakang baginda. Fa, fa nazartu ila khatamin nubuwah. Kemudian aku berdiri di belakang baginda dan melihat ada tanda kenabian yang terdapat di antara katifaihi baina katifaihi di antara kedua bahunya misla zirril hajalati seperti bentuk telur burung telur burung macam mana kecil eh sedap eh buat asam sama tumis uh -huh. okey tinggalkan dia ya, telur burung tu Sempat aku ingat sampai tumis. Okey. Cara <laughs> judul bab. Di sini perkataan babun tinggalkan saja di situ. Okey, lihat di situ anil ja'di ja eh. perkataan yang kedua. Anil ja'di ja dari al ja'ad. Demikian yang tercantum di sini hanya saja dalam majoriti riwayat lainnya tercantum dengan lafaz al ju'aid dalam bentuk tasghir dan inilah lebih masyhur. Dan kita ada seorang perawi tadi kan yang menceritakan di sini Namanya Asaib bin Yazid Jadi dia termasuk kalangan muda sahabat Sahabat yang di kalangan uh, yang paling muda lah Sebab ni masa dia jumpa Nabi Kita nampak dia masih budak-budak lagi Makcik dia bawa dia jumpa Nabi Jadi makcik dia kata apa? Dia sakit dekat kaki tu Sebab tu Nabi SAW usap kepala dia Maknanya kita nampak dia masih budak lagi Kanak-kanak dia macam Ibn Abbas lah waktu tu. Abdullah Ibn Abbas kan dia masa budak-budak kan bila dia dengan Nabi. Jadi uh, Sa'ib ni, uh, Sa'ib ini dia kata apa? Nabi usap kepala dia, kemudian Nabi doakan keberkatan untuk dia. Setelah itu Nabi berwuduk dan dia minum bekas air wuduk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun sembuh daripada penyakit dia jadi eh, sini insyaallah eh tentang As sa'id bin yazid ini akan kita jelaskanlah dalam kitab alamatun Nubu'ah insyaallah. Nah, kita ada perkataan wakion. Wakion menderita sakit di kakinya, dibaca dengan mengkasruhkan huruf qaf dan diakhiri dengan tanwin. Kita apa jenis tu? Ma lihat ni eh, lihat di di line yang terakhir makna kata waki'un di sini adalah sakit yang diderita pada kedua kaki. Okey, sakit yang terdapat pada kedua kaki. Wallahu a'lam sakit apa tapi yang penting sakitlah eh, pada kedua kakinya. Uh, kita ada perkataan yang terakhir iaitu uh, zir zirril hajalati, telur burung. Maksudnya di sini dia uh, disebutkan uh, lihat ni, ada yang mengatakan Perenggan yang kedua, eh, terakhir. Ada yang mengatakan bahawa erti kata al-hajalah adalah sejenis burung yang bernama Yakub. Jenis betina dari burung ini disebut hajalah. Dengan demikian, yang dimaksud dengan kata zir di sini adalah telurnya. Kita okay, telur burung ni nama Yakub. dia ada jenis nama nama uh, dia macam uh, bentuknya macam ayam hutan gitu. Nanti boleh Google. <laughs> Cuba tengok macam mana bentuk burung tu. Okey, makna ini diperkuatkan oleh redaksi hadis lain yang disebutkan misla baydatil hamama seperti telur burung merpati. Masalah ini akan dibincangkan secara panjang lebar dalam bab sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam insya-Allah. Okey, di sini ya eh, penerangan yang mengimpulkan keseluruhan hadis kita di bab yang ke-38 tu tadi. Betul bab 38 ke 39? 40, sorry. Pak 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 kita. Okey, maksud Al-Bukhari berdalil dengan hadis-hadis ini adalah untuk membantah pendapat yang mengatakan bahawa hukum air mustakmal adalah najis. Jadi ada pendapat di kalangan para ulama. Mereka mengatakan bahawa air mustakmal iaitu air yang dah kita gunakan kemudian termasuk percikan, dipercikan sesuatu ataupun kita celupkan sesuatu kan sebagaimana tadi siwak tu dicelupkan. Ada sebahagian ulama melihat bahawa itu adalah air yang najis. Bila kita kata air itu najis, kita tak boleh gunakan untuk bersuci. Ataupun kita gunakan untuk tujuan lain, untuk minum. Ha, dia tak boleh. Okey. Jadi Imam Al-Bukhari dia kumpulkan kesemua hadis itu tadi. Daripada awal bab 40 kan yang kita bincangkan, semua menunjukkan kepada kita air musta'mal itu adalah air yang suci. Kerana ia digunakan untuk mandi, minum, hatta berwuduk. Kan berwuduk pun digunakan. Jadi keseluruhan hadis ini menunjukkan kepada kita bahawa air yang telah digunakan ialah masih lagi pada status yang suci. Jadi Imam Al-Bukhari dia kumpulkan semua dengan tujuan dia nak bantah. Okay, dia nak tolak pendapat yang kata air mustakmal adalah najis. Jadi dia kata begini, ini merupakan pendapat Abu Yusuf. Al-Syafi'i meriwayatkan dari Muhammad bin al Hasan bahawa Abu Yusuf sempat menarik pendapatnya itu. Okay, dia pernah menarik pendapat dia yang mengatakan bahawa uh, air apa ni? Air itu adalah najis akan tetapi dua bulan kemudian dia kembali mengukuhkan pendapatnya tersebut. Terkait dengan hal ini, terdapat tiga riwayat yang dinukil dari Imam Abu Hanifah. Sebagaimana terlihat dalam huraian yang berikut. Kita ada tiga uh, huraian tentang air ni tadi kan. Pertama, hukum air musta'mal adalah suci. Namun tidak dapat menyucikan. Pendapat Abu Hanifah ini diriwayatkan oleh Muhammad bin al Hasan dari beliau rahimahullah secara langsung. Muhammad bin al Hasan pun berpendapat demikian dan pendapat itu juga difatwakan oleh para ulama mazhab Hanafi serta termasuk pendapat Asy-Syafi'i dalam qaulul jadidnya. Kedua, okay, itu pertama ya. Kedua, hukum air mustakmal adalah najis ringan pendapat ini diriwayatkan oleh Abu Yusuf dari Abu Hanifa. Kita ada yang ketiga, yang ketiga menyatakan bahawa hukum air musta'mal adalah najis berat. Pendapat ini diriwayatkan oleh Al-Hasan Al-Lu'lu'i dari Abu Hanifa. Dalam hal ini, hadis-hadis yang telah dikemukakan dikemukakan di atas membantah pendapat Muhammad bin Al-Hasan tersebut sebab mana mungkin benda yang najis diambil keberkahannya jadi kita nampak di sini ada yang mengatakan bahawa air itu ialah air uh, mustakmal yang najis berat, najis ringan dan semuanya bahkan ia adalah air yang uh, suci tapi tidak dapat menyucikan okay, ada pendapat yang mengatakan begitu uh, tapi di sini Imam Ibnu Hajar Al Asqalani dia kata kepada kita kalau begitu, bagaimana mungkin, kalau air itu adalah, walaupun kita kata airnya adalah air yang suci, tapi dia tak boleh menyucikan. Maknanya masih lagi, di situ ada problem yang tak boleh digunakan untuk tujuan berwuduk dan sebagainya. Tapi di sini kita lihat, Imam Ibn Hajar al-Asqalani ini jelaskan kepada kita. Dia kata begini, kalau begitu, okay, kalau air mustakmal itu dikatakan betullah air itu najis. Kenapa pula boleh digunakan untuk mengambil keberkatan? Sebab yang kita tahu hal-hal yang kita ambil berkat ni biasanya ialah hal yang suci. Kita tak ambil berkat kepada hal yang kotor. Sama juga macam tadi kan Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia dah berwuduk kemudian dia renjiskan balik tu maknanya di situ ada keberkatannya pada air wuduk tersebut bekas air wuduk tersebut tapi digunakan untuk minum. Contoh asaib itu tadi. Nabi bagi dia minum. Takkanlah Nabi nak bagi dia minum air najis. Ha, ini yang cuba dipersoalkan oleh Imam Ibn Hajar al Asqalani. Bila air itu boleh dibuat minum. Contohnya kita ambil satu hal. Boleh buat minum. Maknanya dia mesti air yang suci. Dan itu adalah perintah Nabi. Nabi tak mungkin akan perintahkan kita ni umat baginda minum air yang kotor. Apatah lagi untuk anak kecil tu tadi. Asaib tu tadi. Yang sakit tu kan. Dahlah sakit, suruh minum pula air najis. Nah, nampak kan, dia tak logik begitu. Jadi di sini, para ulama bila mereka discuss hadis ini, mereka dapati apa? Kalau gitu maknanya, air ini adalah air yang suci lagi menyucikan. Tak ada masalah. Sebab ia boleh buat minum. Bahkan ada di kalangan sahabat guna lagi untuk beruduk. Okey, okay, itu satu hal kita tinggal sekejap. Eh. Baik, ada pun kita nampak di sini. Kita ada dua lagi perkara yang cuba di, di, uh, diberikan kepada kita sebagai satu bentuk Ah, uh, clarificationlah ya, untuk kita di sini supaya kita lebih mudah faham. Yang pertama dia kata, adapun hadis al-Majjah iaitu tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam menyemburkan air ke dalam bejana. Meskipun tidak secara jelas menyebutkan perihal wuduk, namun dapat diarahkan sebagai mana berikut. Apabila pendapat yang mengatakan hukum air musta'mal adalah najis beralasan bahawa ia adalah air yang ditambahkan iaitu bercampur dengan sesuatu maka dikatakan kepada mereka bahawa air tersebut ditambahkan kepada benda yang suci dan air itu tidak berubah kerananya maka demikian juga hukum air yang bercampur dengan air liur adalah suci berdasarkan hadis al-majjah tersebut Hadis Al-Majjah ialah hadis yang ni. Hadis nombor 188. Okey. Itu kita panggil sebagai hadis Al-Majjah. Hadis nombor 188 yang dah kita baca tadi tentang kisah Abu Musa dengan Bilal tadi. Uh, yang mana Nabi ambil uduk kemudian Nabi renjis balik tu kan Nabi suruh mereka minum dan buat mandi ambil lah buat, buat apa boleh buat dengan air itu untuk ambil keberkatan. Jadi persoalannya sekarang di sini Imam Ibn Hajar dia kata kepada kita pendapat yang kata air mustakmal ini adalah najis sebab mereka kata apa bila air ini suci kemudian kita campurkan ia dengan satu air yang lain yang mana air itu telah kita gunakan iaitu yang menyebabkan air ini jadi najis. Tapi saya nak ambil beginilah ya secara kesimpulannya Kalaupun air yang dah kita gunakan itu tadi ataupun bekas air itu tadi yang terpercik kan yang dah kita gunakan kita masukkan kepada air yang mutlak airnya masih lagi belum digunakan ia tidak merubah kita guna tadi ya Kak Ida, eh ia tak merubah warna rasa okey apa-apa tak merubah kita nampak sama saja air itu tetap suci jadi ini pendapat yang tentang air al-majjah tu tadi walaupun ia dah bercampur dengan air liur nabi tadi Adakah ia merubah warna, rasa dan bau tu tadi? Tidak. Sebab itu di kalangan para ulama ada yang mengatakan airnya suci dan boleh digunakan. Kerana pendapat yang tidak merubah, okay? yang tidak merubah warna, bau dan rasa tersebut. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, ada pun pendapat dari kalangan mereka yang beralasan bahawa air mustakmal itu adalah air yang sudah bercampur dengan dosa. Ha, dah pula. Uh, okay. Dia kata air yang mustakmal ni dah bercampur dengan dosa. Jadi kita tak boleh guna sebab air itu berdosa. Okey, sebagaimana yang tercantum dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan lainnya. Sehingga kerana alasan tersebut harus dihindari penggunaannya, maka hadis-hadis yang tertera dalam bab ini juga dapat membantahnya. Sebab sesuatu yang wajib dihindari, tentu tidak boleh diambil berkahnya dan tidak boleh diminum. Ha, kita punya, kita panggil apa ya? Eh? Keyword kita satu yang macam inilah. Kalau air itu kotor, okay, dia tak boleh kita buat minum dan tak boleh diambil berkah. Itu je. Sekarang keseluruhan hadis menunjukkan bahawa air itu dibuat minum, air itu diambil dengan keberkatannya. Ia adalah bukti bahawa air mustakmal tersebut adalah air yang suci. Dan ia tak ada kena mengena dengan campur dosa ataupun tidak. Sebab apa? Bila kita ambil wuduk kan berguguran dosa-dosa kita. Uh, ya, yeah? Dosa-dosa berguguran. Sebab kalau kita lihat nota kaki di bawah tu kan. Ketika seseorang berwuduk maka dosa anggota wuduknya akan keluar. Mengikut uh, titisan air wuduk tersebut. Jadi sekarang titisan air wuduk itu dah ada dosa. Dosa tu masuk dekat air kita di sini. Jadi air tu jadi dosa. Kan? Dia tak boleh guna lagi. Ini macam budak-budak punya -budak, eksplorasi kan? Right? Tak boleh guna lagi sebab air ini berdosa. Tapi adakah itu satu alasan yang munasabah? Tidak. Kerana apa? Ia tidak merubah status air tadi. Okey, dia tak jadi air yang berdosa. Dah jangan pula lah satu hal. Kan? Tapi ni perbincangan di kalangan para ulama' lah. Saya menghormati perbincangan di kalangan para ulama'. Itu pendapat mereka, kita nak buat macam mana kan? Dah pendapatnya begitu. Tapi yang penting sekarang kita dapati air itu tidak berdosa dan masih lagi boleh digunakan. Baik, Ibn Muzir berkata, sudah menjadi kesepakatan para ulama' bahawa air yang masih melekat pada anggota wuduk seseorang yang berwuduk dan air yang menitis darinya sehingga mengenai pakaiannya adalah air yang suci. Jadi kita tak payahlah kalau kawan kita ambil urut terkena kita i najis. <laughs> Jangan macam gitulah. Anak kita pun kan. I habis kotor tak eh terkena kita eh tak. Kita rasa risau kan. Bekas-bekas air terpecik-pecik tu semua kan. Tapi di sini kita jelas bahawa hal itu kalau pun terkena pada kita ia tidak mengubah ataupun air itu masih lagi kita anggapnya sebagai air yang suci. Ini merupakan dalil yang kuat bahawa hukum air mustakmal adalah suci. Adapun sifatnya yang dikatakan suci tetapi tidak menyucikan, hal ini akan dibahas dalam kitab Al-Ghuslu insya-Allah. Wallahu a'lam. Okey, selesai. Jangan tanya eh. Malas. <laughs> Terus terang saja. Penat saja. Oh, anak tanya juga. Okey, sila. Tak reti bahasa namanya. <laughs> tak ada kurang macam okay. <laughs> uh -uh. Yes, okay. Mm, mm Rasulullah buat apa semua suci, okay. Ha-ha. Uh -huh. -uh. uh -uh. Uh, kena lihat keadaannya lah. Uh. Yes, mm -mm. boleh. Uh, selama mana air itu bersih kita nampak dia tak berubah, dia nampak kita kita bau dia masih lagi sama, dia tak ada apa-apa yang mengubah. Dan, dan yang terkena itu dengan kuantiti yang sedikit. Ah, uh, percikan. Ya, percikan. Saya lupa nak cakap tadi ya, percikan. Yang menyebabkan itu yang menyebabkannya tak berubah. Tapi kalau betul-betul kita tuang sama je punya kuantiti kan, Aa, air ni kalau kalau ini boleh berubah ni. Kalau saya kalau ni contoh kita ambil air kelapa, air kelapa putih dengan putih. Betul tak? Aa, tahu, tapi kalau cuma letak setitik Aa, Kalau kita letak setitik, walaupun air itu air kelapa, ia cuma terpercik setitik saja. Ia bukan kerana nila setitik rosak susu sebelanga ya. Dia bukan kerana itu. <laughs> ah, itu lain lah. Itu dah memang. Tapi ni kita nampak eh, warnanya putih kan. Ia masuk pun kita tengok, eh, kita nak buat wuduk ni air tu. Tapi termasuk air kelapa tadi setitik tu kan. Macam mungkin okay, kita tak tuang, kita percik sikit. Termasuk dekat sini kan. Macam mana ni nak buat wuduk boleh ke tak? Boleh lagi. Ah, kerana ia tak merubah. Masih lagi okey cuma tadi uh, cik saya tanya okey tak betul tak apa yang saya sebutkan tadi berkenaan dengan manusia eh mm -mm. kita kotor okey secara biasanya kita ni ada kotoran pada badan kita yes hmm uh. -mm. selama mana ia hanya percikan biasa sahaja a uh. Yelah, kalau kita tahu tangan kita kotor, dah memang kotor lah itu <laughs> okay, Kalau kita tahu tangan kita memang dah kotor, dah tadi pegang kari Kemudian ambil uduk, pergi percik dekat situ, of course lah, jadi kotor kan Nampak sangat ada kotoran di situ, tapi kalau memang sesuatu yang percikan biasa Percikan biasa, yang memang kita tahu tidak ada kotoran Macam contoh, tangan kita sekarang nampak bersih Tapi kita tak tahu adakah di sana ada kotoran ataupun tidak tapi bila kita berwuduk, kadang-kadang ada titisannya yang terpercik ke mana-mana. Kita tak kata tempat itu terkena pada najis yang ada pada tangan kita. Ha, kita tak tersemikan. Tempat itu tetap bersih. Contoh baju kita. Kita ambil wuduk. Tangan kita kotor tadi. Kan? Maksud percikan air itu terkena pada baju kita. Adakah kita kata, alamak kotorlah baju saya dah terkena najis? Tak. Dia hanya setakat percikan sahaja. Dia tak mengubah. Status kesucian yang ada pada satu air ataupun benda ini yang kita pakai ataupun yang ada di sekitar kita. Okey, wallahu alam bisawab. Itu sahaja perbincangan kita untuk pagi ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkati Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kepada kita dengan kesihatan. Kita jumpa ya pada minggu hadapan. Saya tutup dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته